Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd ba Sedang jemaah sekalian Pagi ini insyaAllah kita akan membaca tiga ayat Surah An-Nur bermula ayat yang ke-55 sehingga ayat yang ke-57 Yang mana tiga ayat yang kita akan bincangkan pada pagi ini adalah berkenaan dengan tiga janji Allah subhanahu wa ta'ala bagi sesiapa yang dia beriman kepada Rasul ia tidak menjadi orang munafik dia benar-benar mematuhi apa yang telah Allah dan Rasul tetapkan maka Allah akan menguniakan tiga kurniaan yang mana tiga kurniaan ini ada kaitan dengan kekuasaan kerana surah An-Nur ini turun semasa Nabi sudah berada di bumi Madinah tul Munawwarah Islam mula berkembang tetapi belum lagi uh, menjadi kuat uh, sebenar benarnya selagi mana belum dapat menawan kembali bumi Mekah maka mari kita lihat apakah yang akan diperkatakan oleh Allah Azza wa Jalla pada ayat yang ke-55 sehinggalah yang ke-57 A'udhu billahi minasyaitanir rajim وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون تجمع <applause> الايات Dan Allah telah menjanjikan ha, Ini adalah janji Allah Kepada orang yang telah beriman Dia beriman kepada wahyu Allah Dia mematuhi perintah Rasulnya Dalam masa yang sama dan yang melakukan amal salih Kenapa sebut amal salih selepas iman kerana iman tidak cukup hanya dengan membenarkan di dalam hati dan pada lidah tetapi mesti dibuktikan dengan amal salih Allah mengatakan orang yang beriman dan yang melakukan amal salih Allah telah janji dalam kalangan kamu wahai umat Muhammad bahawa dia akan menjadikan mereka nombor satu janji Allah berkuasa di bumi sebagaimana dia telah menjadikan orang sebelum mereka mendapat kuasa so ayat ini adalah ayat yang Allah memberikan motivasi kepada sesiapa sahaja kalau dia beriman dia buat amal salih maka Allah janji mereka akan dapat kekuasaan janji ini bukan janji kosong kerana sebelum zaman Nabi pun telah ada umat-umat yang mendapat kekuasaan contoh Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam dan Nabi Allah Sulaiman alaihi salatu wassalam semua kita sedia maklum akan dua Rasul ini yang Allah memberikan kekuasaan kepada mereka. Bahkan kata Ibnu Ashur, ayat 55 ini diturunkan supaya orang munafik mereka tidak akan rugi kalau mereka benar-benar beriman kepada Allah dan Rasulnya. Okay, kita teruskan lagi Allah mengatakan sesungguhnya ini janji yang kedua oleh Allah Dia akan meneguhkan bagi mereka Dengan agama yang telah direzainya Allah janji yang kedua Allah Ta'ala akan pastikan Mereka ini agama Islam itu Akan terpelihara Dia benar-benar mengubah mereka Setelah berada dalam ketakutan sehingga menjadi aman sentosa. Ni janji Allah yang ketiga kepada orang yang beriman. Kalau sebelum ini kamu takut, takut dibunuh, takut diancam oleh orang-orang kafir musyrikin, tapi kalau kamu beriman, Allah pastikan ketakutan tu akan hi, akan hilang. Okey, dalam tafsir Al-Misbah Syekh Abdullah bin Muhammad Basmai ada menyebut dalam Tafsir Ibn Rahman. Dia kata apa-apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini telah pun berlaku. Siapa yang kufur, siapa yang kufur setelah janji Allah itu maka mereka itulah orang yang fasik. So ayat ini walaupun Uh, telah berlaku walaupun Allah janji kepada uh, para sahabat kita tahu selepas para sahabat adanya khalifah Islam yang empat macam mana Islam semakin berkembang semakin berkembang setelah apa mereka beriman dan mereka melakukan amal salih ni adalah motivasi daripada Allah kepada kita semua kalau kalau semua umat Islam cukup syarat tadi Allah pastikan kita takkan ditindas bahkan kita akan mendapat kekuasaan. Okey ayat 56 Allah memberikan kita beberapa lagi petunjuk ap, tentang apa? Tiga faktor tambahan. ataupun boleh dikatakan kalau kau dah dapat tiga janji tadi apakah cara كم من جوء شكر كبد الله اللهم ادرك واقيم الصلاه وااتوا الزكاه واطيعوا الرسول لعلكم ترحمون Okey. Allah menyebutkan perkara pertama yang kena buat setelah mendapat tiga janji tadi dan diri kalah kalian akan salat. Allah kata sembahyang betul-betul salat lima waktu. Jaga dia. Yang kedua kata Allah tunai kalah zakat. Hmm. Zakat apa? semua jenis zakat termasuk zakat fitrah kenapa Allah sebut dalam banyak-banyak amal soleh kenapa sebut solat dan kenapa sebut zakat kerana kedua-dua amal ini dia menyentuh hubungan manusia dengan Allah dan menyentuh hubungan manusia sesama manusia dan yang ketiga kata Allah apa yang kamu kena buat bagi memastikan tiga janji tadi Allah Ta'ala kekalkan ta'atlah kepada Rasul apa yang Rasul perintahkan buat apa yang Rasul larang tinggalkan kalau kamu buat seperti itu kamu pasti akan beroleh rahmat. Dalam tafsir pimpinan Rahman diberikan ulasan pendek setelah Allah memberikan berita gembira kepada umat Islam bahawa mereka akan dapat kuasa pemerintahan di dunia. Allah janji Islam ini akan berkembang serata dunia. Lalu Allah perintahkan mereka salat sebagai tanda bersyukur akan nikmatnya yang besar. Dapat kuasa, dapat keamanan, dapat kembangkan Islam. Dan Allah juga perintahkan tunaikan zakat. Supaya apa? Supaya dapat tolong orang yang memerlukan bantuan Sebagaimana Allah telah menolong kamu Dapat kuasa, pemerintahan, keamanan dan seterusnya hendaklah mereka mematuhi perintah Allah dan juga rasulnya supaya mereka mendapat rahmat. ok, ayat yang terakhir ayat 57 Allah Taala memberitahu kepada orang yang beriman apa lagi yang Allah akan beri kepada mereka. La tahsabanna alladhina kafalumu في <applause> الارض وماواهم النار ولبئس المصير Janganlah kalian mengira menyangka bahawa orang kafir itu selamat daripada siksaan ketika hayat mereka di dunia sedangkan tempat kembali mereka nanti di akhirat ialah neraka dan itulah seburuk-buruk tempat kembali So ayat yang ke-57 ni sebenarnya Allah nak menakut-nakutkan siapa yang tidak mahu beriman. Siapa yang nak terus jadi munafik? Siapa yang terus untuk tidak taat kepada Rasul? Allah kata sebenarnya kamu takkan selamat sampailah bila-bila sehinggalah di hari akhirat. Jadi kita tutup Uh, tafsiran ayat dengan kita merujuk sedikit ulasan dalam tafsir Ibnu Ar-Rahman menyebutkan sebaliknya orang kafir ini walau bagaimana ramainya mereka kuatnya mereka pandainya mereka mereka tetap tidak akan dapat melepaskan diri dari azab Allah Subhanahu wa taala yang Allah sediakan untuk mereka di dunia dan di hari akhirat oleh itu kata Allah janganlah kamu bimbang jangan kamu takut terhadap golongan yang kufur ingkar itu. Jadi semasa ayat ini turun ketika mana Islam mula berkembang maka para sahabat terus beriman beriman sampailah mereka dapat menawan kembali kota kota Mekah. Baik, tiga pengajaran yang dapat kita simpulkan Nombor satu Allah sentiasa memberikan kemenangan Kepada mereka yang menegakkan agamanya Yang kedua Orang yang beriman Pasti diberikan ganjaran yang setimpal oleh Allah Wajalla. Dan yang ketiga yang terakhir Salat Tunaikan zakat Taat Rasul merupakan tunjang utama dalam kesejahteraan individu dan hidup sebagai masyarakat baik, itu saja pengisian kita pada pagi ini esok kita akan masuk kepada sambungan hukum hakam dalam surah An-Nur insya-Allah أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وبله التفئ والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي خسر الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر